saya ingin menegaskan bahawa sebarang kenyataan oleh saksi tadi yang menyatakan saya terima wang adalah tidak benar sama sekali. Ia semata-mata satu rekaan kerana saya tidak terima satu sen pun. Dan ini jelas apabila tidak ada money trail, sama ada baik dalam bentuk wang tunai ataupun dalam bank account saya tidak langsung ada wang seperti mana yang mereka dakwa. Saya percaya ini adalah satu konspirasi politik kerana tidak ada seorang ahli politik pun sekarang didakwa. Sungguh pun tidak ada money trail, sungguh pun tidak ada rakaman pita, rakaman audio dan video bahawa saya ada pernah tuntut wang. Oleh sebab itu saya akan serah kepada peguam saya untuk membongkarkan fitnah ini pada hari Isnin apabila cross examination dijalankan. Dan saya harap itu pihak media boleh berikan liputan yang sama kepada apa yang akan dibongkarkan oleh peguam saya. Terima kasih. Buat tujuan prosedur, seperti mana kita semua sedia maklum, pihak pendakwaan sekarang telah pun memanggil saksi ke-23 dan beliau telah pun memberi kenyataan ataupun kenyataan di mahkamah secara kenyataan bertulis sehingga sekarang lah. Jadi hari Isnin, selepas beberapa soalan tambahan daripada pihak pendakwaan, maka kita akan mulakan pemeriksaan balas kita. Dan pada masa itu kita akan majukan dan bawa ke mahkamah pembelaan kita. Jadi kita, itu proses dia lah. So on Monday we will begin our cross examination, and of course in our cross examination we will put forward our defence to the witness, and of course that is something that will be dealt with and done in open court. So let's wait for Monday then. Okay. Okay. Terima kasih. Thank you. Thank you. Yeah.